nak buat bolu durian garing. Okay, kita akan masukkan dulu durian yang kita telah jadikan lempuk dulu. Okey, selepas kita masukkan lempuk durian tadi, kita masukkan gula masukkan gula. Okey, selepas kita masukkan ni, kita akan masukkan telur telur jenis A, telur jenis A baik punya. Macam biasalah. Lepas siap tu kita pukul kita pukul adunan-adunan tadi. Selepas kita punya adunan tadi telah pukul naik tadi Okey, kita masukkan sedikit pewarna kuning yang seakan-akan nampak durian, bagi menampakkan dia punya keasliannya durian itu Okey. Dan kita biarkan dia pukul sampai naik. Selepas kita masukkan pewarna tadi, kemudian tibalah masa untuk kita masukkan tepung. Okey, kita pergi kat speed yang paling rendah. Lepas tu kita masukkan tepung. Nak masuk sekali dalam sam boleh, nak masuk sikit-sikit pun boleh. Ikut pilihan masing-masing. Pukulan sudah hampir tamat. Kita dah boleh stopkan kita punya pukulan terakhir kita ini.